kau jadi. Macam mana tu? Kacau lagi. Malamu tak ada. Malas lah jago. Kudeta. Kita nak pilih nama tu lah. Kudeta. Weh, kita punya mate ni gepak dah. Nama. Kita punya tiga. Ha. Nama mate kau gepak. Panjang je lah tu. Kita kalah. Boleh 1-5 apa dah anjing? Saya kira item pernah hijau kan? Fik hanya bisa jarus. Malah je kan? Itu karakter dia. Fik ban siapa yang raja kau balas tu? Saya balas tu kan? Kau sudah ambil baru dulu kot. Ya, aku ambil baru dulu lah. Di kacau. Hai Tiku, hai. Apa ni epic chicken sistem ah, mana dia ni? Oh, ya itu salah buat sangat siap. Tu flicker siap. Tak, Syah, 2 minit 40 gila. Jangan tutup kan, nanti dia Macam kita ambil lah. Oh, macam kita ambil mid tau. Tu yang gempak macam dapat 2 kill kan. Bandar atas lu, bandar pergi bandar. Hero play dia lagi dah, lagi dah, lagi dah. Tapi saya tak main ni.
Memang tak gerai, memang tak gerai. Memang tak gerai, memang tak gerai kat meja tu. Dia bakar, dia terbakar, dia terbakar. Memang tak tergerak ke? Astaghfirullahalazim. Game rosak, game rosak. Aku pun belum siap juga. Nak buff link ah? Aku dah hati dia. Nak buff link ah? Nak buff link ah? Dia lewat sakit tadi. Aku pakai 06. Tak pakai pun. Aduh. Kau buatlah kepak terus lepas ni. Eh, nak tetel tak ni? Aku nak tetel ni. Aku mati duk. Oi, aku nak tetel lah. Oi, tak lepas dinding. Satu set ni, Bik. Ambil ni dulu dong. Apa hidup lagi cok? Apa hidup lagi? Eh, ada baling, baling, baling. Aku datang baling. Aku tak kena tree. Nak baling tak? You want my damage? What? Hisham! You want pula Hisham? Jangan main damage Hisham. Kalah Hisham. Weh Hisham, patutlah kau mati Hisham. Kena batin tadi. Patutlah kau kena batin tadi kena buat. Aku tak takut Rafaela. Ini betul. Dah beri baik.
Ada bubbling kan, lepas balik aku lah tau. Lepas balik itulah sepak ni lelak. Eh, Isyam nak apa Isyam? Isyam kena apa aku Isyam? Aku nak live. Link dengan Benita tak boleh lagi main game. Benita. Benita kalau kau boleh main game. Ambil lah bas tu Syafiq. Nanti bawa ambil lah kita. Bawa. Aku niru. Cara pada skim orang tu sekarang. Ada tidur. Eh, jangan bagi siapa yang kat kawasan ni. Masuklah. Tapi nak air cepat. Dah bocah tu main awal. Apa Fik nak air awal. Aduh Fik ni. Guys mana baru masuk. Tolonglah notify kan eh. Masih. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right.